Bercampur ngomongnya bahasa Inggris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ibu dan Bapak, kita akan belajar Iqra ketiga halaman terakhir. Ada Ibu Suryani kalau enggak salah ya, Bu ya. Di ya. Silakan Ibu dimulai. Ta'awud. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bima tufiduna fihi. Dihentikan aja ujungnya, enggak apa-apa. Ini ebta. Bima tufiduna fihi. Hentikan ya. Bima tufiduna fihi. Ya, bagus. La taqulu ra'ina wa qulu. La taqulu ra'ina wa qulu. Kemudian. Wala yakadu yubinu. Ya, terima kasih Ustazah. Ini la taqulu ra'ina wa qulu. Ya, Bu. La taqulu ra'ina wa qulu. Kemudian wala yakadu yubin. Kemudian faqala li sahibihi wa huwa yuhawiru. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiru. Kemudian ini Fagulibu hunalik. Taraka alu Musa wa alu Harun. Kemudian Kalimatuna li ibadina. Kemudian wa rasulahu kubitu kama kubit. Wa rasulahu kubitu kama kubit. Kemudian wa kanu lana abidin. Kemudian yuqatiluna fi sabili. Yuqatiluna fi sabili. Kemudian lahu birozikin. Iya. Lahu biro rizikin. Lahu birozikin. Iya, kemudian. Fazabahu hawa makadu. Fazabahu
Fadabahuha wa makadu. Alhamdulillah. Ya, sudah. Alhamdulillah. Ya, mulai. Ikur keempat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Baban. Baban. Tatan. Tatan. Sasan. Sasan. Jajan. Jajan. Zazan. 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 Fafan. Fafan. Kakan. Kakan. Gogon. Gogon. Zozon. Zozon. Yayan. Yayan. Lalan. Lalan. Lahada. Ah. Ahada. Enggak ada lahada. Ahada. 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 Ahadan. Ahadan. Amala. Amala. Amalan. Amalan. Hasana. Hasana. Hasanan. Hasanan. Soliha. Soliha. Solihan. Solihan. Naziron. Naziron. Bashiron. Bashiron. Ju'an. Ju'an. Nuhan. Nuhan. Kemudian ini wahudan. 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 Qa'adan. Qa'adan. Mubarakan. Mubarakan. Syahadatan. Syahadatan. Jami'an. Jami'an. Qurunan. Qurunan. Adudan. Adudan. Sabilaha. Sabilaha. Zalakon. Zalakon. Tidak ada bantu. Rogodan. Rogodan. To'aman. To'aman. Dolalan. Dolalan. Sami'an. Sami'an. Aliman. Aliman. Azizan. Azizan. Hakiman. Hakiman. Azaban. Azaban. Aliman. Aliman. Wa'asilan. Wa'asilan. Zaliman. Zaliman. Yatiman. Yatiman. Faqiran. Faqiran. Sa'idan. Sa'idan. Juruzan. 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 Rasulan. Rasulan. Tahuran. Tahuran. Haliman. Haliman. Ghafuran. Ghafuran. Bagus ya. Alhamdulillah. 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 Ya. Cuman ada beberapa yang sering kesilap ya, kayak ahadan jadi lahadan gitu ya. Ya. Gitu. Tapi secara umum sudah bagus. Ya, kemudian. Bismillahirrahmanirrahim. Tati. Tati. Titin. Titin. Dadi. Dadi. Didin. Didin. Maman. Maman. Mimin. Mimin. Wawan. Wawan. Wiwin. Wiwin. Hasidan. Hasidan. Hasidin. Hasidin. Gosikon.
Gosikon. Gosikin. Gosikin. Zalika. Zalika. Lahabin. Lahabin. La'adin. La'adin. Hijaratin. Hijaratin. Maradin. Maradin. Kufuan. Kufuan. Mafazan. Mafazan. Lisani. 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 Kemudian. Aisyatin. Aisyatin. Fidinin. Fidinin. Mizanin. Mizanin. Aliman. Aliman. Nasiatin. Nasiatin. Kazibatin. Kazibatin. Khotiatin. Khotiatin. Jahiman. Jahiman. Alhamdulillah ya. Namun walaupun nanti Bu Suryani udah pinter seperti ini, tapi nanti membaca Al-Quran cetakan Timur Tengah ada sedikit-sedikit sulit ya. Maksud saya nanti setelah tamat 4 Iqra 5, nanti boleh diajarin membaca Quran cetakan Timur Tengah. Karena ada sedikit beda, tapi fatal kalau tidak paham. Ya, nanti minta ada. Saya kebetulan cetakan Timur Tengahnya ada. Dan kalau pakai cetakan Timur Tengah, sebetulnya bacanya mudah. Nah, cuman harus tahu teorinya aja sedikit. Ya. Insya Allah. Ya, jadi insya jangan sampai, kok saya udah lancar, Iqra udah tamat, tapi kok baca cetakan Timur Tengah susah, sulit. Memang ada sedikit trik ya. Sepertinya susah, tapi udah tahu, mudah nanti. Terusin. Insya Allah, Pak Ustaz. Insya Allah. Imadin. Imadin. Ainaban. Ainaban. Kofasin. Kofasin. Kolaman. Kolaman. Alakin. Alakin. Gonamin. Gonamin. Rasuluhu. Rasuluhu. Kitabihi. Kitabihi. Kemudian. Huzuan. Huzuan. Hashiman. Hashiman. Kazibin. Kazibin. Tohurin. Tohurin. Ghadabin. Ghadabin. Wahidatin. Wahidatin. Mi'atin. Mi'atin. Dohikatin. Dohikatin. Kalimatin. Kalimatin. Bakorotin. Bakorotin. La'adin. La'adin. Togutin. Togutin. Khitabin. Khitabin. Rokobatin. Rokobatin. Syuhudin. Syuhudin. Hawiyatin. Hawiyatin. Mafazan. Mafazan. Mubarakan. Mubarakan. Syu'ubin. Syu'ubin. Lahafizin. Lahafizin. Nurahu. Nurahu.
Fajarahu. Fajarahu. Solihan. Solihan. Aliman. Aliman. Ain. Aliman. Aliman. Bagus, banyak kemajuannya sekarang ya. Mulai ini. Alhamdulillah. Membedakan mana huruf yang dobel, mana yang tidak. Ini fathah, kasroh, doma. Ini fathah tain, kasroh tain, doma tain. Ya, mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Babi bu. Babi bu. Ban bin bun. Ban bin bun. Sasi su. Pendek. Sasi su. Sasi su. San sin sun. San sin sun. Kemudian. Amilu. Amilu. Amilun. Amilun. Bashiron. Bashiron. Nazirun. Nazirun. Qadiru. Qadiru. Qadirun. Qadirun. Nasihun. Nasihu. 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 Nasihun. Nasihun. Rahiman. Rahiman. Rahimun. Rahimun. Ghafurun. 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 Zahabin. Zahabin. Furatun. Furatun. Zulumatin. Zulumatin. Solawatun. Kalau ada barisnya, iya. Ini enggak ada barisnya. Maunya enggak dianggap. Enggak dibaca maksudnya. Solatun. Nanti ada di ayat lain dibaca. Solatun. Ya, ya. Ya. Solatun. Ya. Solatun. Kemudian. Alaqotin. Alaqotin. Humazatin. Humazatin. Ghishawatun. Gishawatun. Syafa'atun. Syafa'atun. Ini mah puasa udah lancar Quran ya, insya Allah ya. Tapi ngambilnya agak banyak nih, agak sering ya. Karena itu. Ya. Ya. Wahudan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wahudan. Wahudan. Qa'adan. Qa'adan. Mubarakan. Mubarakan. Syahadatan. Syahadatan. Jami'an. Jami'an. Qurunan. Qurunan. Adudan. Adudan. Sabilaha. Sabilaha. Zalakon. Zalakon. Rogodan. Rogodan. To'aman. To'aman. Dolalan. Dolalan. Harus selalu diperhatikan bacaan panjang dan yang bukan bacaan panjang ini ya. Boleh. Sini. Silakan. Samia. Sami'an. Sami'an. Aliman. Aliman. Azizan. Azizan. Hakiman. Hakiman. Azaban. Azaban. Aliman. Aliman. Wa'asila. Wa'asilan. Wa'asilan. Zaliman. Zaliman. Yatiman. Yatiman. Fakiran. Fakiran.
So'idan. So'idan. Juruzan. Juruzan. Rasulan. Rasulan. Tahuran. Tahuran. Haliman. Haliman. Ghafuran. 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 Bagus. Halaman berikutnya. Ini. Iya, dibesarin dulu. Ini. Ah, sini ya. Ya, Bu. Ya. Ujungnya dihentikan aja karena sudah Ibu sudah kelas Iqra 4 sudah bagus, ujungnya dihentikan. Ya, kemudian. Bismillahirrahmanirrahim. Haditsu Musa. Haditsu Musa. Qiradatan khashiin. Qiradatan khashiin. Sin kecil ya. Qiradatan khashiin. Tijarotan hadirotan. Tannya di idharnya jangan ditahan. Ja-nya keras jimnya. Tijarotan. Tijarotan hadiroh. Ya. Tijarotan hadiroh. Tijarotan hadiroh. Kemudian. Munafikina munafikot. Munafiqin munafiqat. Faqala li sahibi. Wa azabun azim. Wa'azabun azim. Azabun ghalid. Jangan cepat-cepat tapi idharnya. Azabun. Kayak ditahan tapi gak ditahan. Azabun. Disempurnakan bunyi N-nya. Azabun ghalid. Azabun ghalid. Ini ternyata idhar ya. Ini banyak. Hukum nun mati atau tanwin bertemu dengan huruf idhar. Kemudian. Sami'un alim. Sami'un alim. Ini tanwin ketemu ain idhar. Kemudian. Latifan khobiro. Latifan khobiro. Ini juga idhar. Tanwin ketemu kho. Kemudian. Kuru. Ghafurun halim. Ghafurun bukan ghafuran. Ghafurun. Ghafurun halim. Ghafurun halim. Ini pun idhar. Damatain ketemu ha ya. Kemudian aliman hakiman. Dibaca satu mad iwad ya. Aliman hakima ya. Ya. Aliman hakima. Kemudian ila azabin ghalid. Jangan ditahan. Ila azabin. Jangan ila azabin. Ila azabin ghalid. Ila azabin ghalid. Bagus. Kemudian qanitatun hafizatun.
Qanitatun hafizatun. Qanitatun hafizat. Ya, kemudian. Wa kutubihi wa rusulih. Wa kutubihi wa rusulih. Bagus ya, ini udah ke Quran kan ini. Jadi udah kemampuannya dan alhamdulillah insyaallah ya. Insyaallah, insyaallah. Alhamdulillah tidak ada yang sia-sia ya apa yang Ibu lakukan. Ya. Ini ya, bina, ini panjang baina ya, ini lin ya. Bina baina. Bin nanti dihentikan jadi mad arid disukun. Baina jadi baini madlin. Persamaannya sama-sama kalau dihentikan jadi panjang. Perbedaannya kalau mad arid disukun sebelumnya matobi'i pasangan. Kalau madin sebelumnya huruf lin. Itu ya. Kalau enggak paham nanti dibahas dalam bab tersendiri. Ini. Ya. Ini ya. Baca Bismillahirrahmanirrahim. Jangan dini. Dini. Dini, daini dua-dua. Dini, ayah. Daini. Ayah. Oh, oke. Okay. Dini, daini. Terus? Ina, aina. Aina, aina. Kemudian? Kifa, kaifa, hisu. Kifa, kaifa, hisu, haisu. Kemudian? Itu Lisa. Dinaikkan. Ya, dinaikkan Lisa. Enggak kelihatan di sini. Oh, ini Lisa. Lisa, Laisa. Ada. Nampak? Ini nampak sekarang. Nah, ya. Lisa, Laisa, Riro, Goiro. Kemudian yang ini khiron. Khiron, khairon, gitun, goitun, goibun. Goibun, gibun. Gibun, goibun. Bagus. Kemudian nih waro'ai. Waro'aita. Waro'aita. Lagoizun. Lagoizun. Maimanatun. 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 Diulang. Maimanatun. Kemudian. Lahu syai'un. Lahu syai'un. Zaituni. Zaitun. Zaituni. Zaitun. Boleh mana aja dihentikan atau dibaca apa adanya. Kemudian. Ai. Ainaka. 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 Kemudian. Jazaina. Jazaina. Bimusoyitirin. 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 Kemudian. Fadainahu. Fadai. Fadainahu. Fadainahu. Kemudian. Nah ini. Ya, ujungnya dihentikan. Yuk, li'adama. Bismillahirrahmanirrahim. Li'adama fasajadu. Li'adama fasajadu. La, la taru fiha. Bukan taru. La taro, bukan taru. La taro fiha iwaja. La tara fiha iwaja. Kemudian. Fajama'a kaidahu. Jimnya keras. Fajajah, Jakarta. Fajama'a kaidah. Fajama'a kaidah. Fajajah, Jakarta. Fajama'a kaidah. Fajama'a kaidah. Kemudian. Ligula maini wa maini. Ada wa maini. Ada wa. Ligula main apa yo? Ayo lihat-lihat dulu. Ligula maini ya. Yatimain. D-nya panjang. Yatimain. Lagi.
Ligulamaini yatimain. Ligulamaini yatimain. Kemudian. Bainahuna al. Huma, bukan huna. Bainahuma li'ibin. Bukan, lihat lagi. La'ibin, ya. Bainahuma la'ibin. Bainahuma la'ibin. Kemudian. Yakiduna kaidah. Yakiduna kaidah. Bima tufiduna fih. Bima tufiduna fih. Biaidi safaroh. Biaidi safaroh. Li'ila fi Quraisy. Li'ila fi Quraisy. Waqalu ya wailana. Ianya panjang, ada mad asli ini. Waqalu ya wailana. Wa qalu ya wailana. Yaqulu ya laitani. Yaqulu ya laitani. Toiron ababi. Lin itu pendek, lin itu enggak ada panjang. Toiron. Ya. Toiron ababil. Toiron ababil. Fakaifa kana nakir. La raiba fihi huda. La raiba fihi huda. Kemudian bagus ya. Ya, dibaca apa adanya ya. Ini bu bau. Kalau tadi bau ba, ba ini domah. Bu bau. Mulai. Tuba. Dibaca apa adanya? Bismillahirrahmanirrahim. Tuba. Tuba. Tauba. Tauba. Tuba. Tauba. Kemudian sufa saufa. Sufa saufa. Kemudian jufa jaufa. Jufa jaufa. Kemudian luha lauhun. Luha lauhun. Soma sauma. Soma sauma. Soma sauma, gitu ya. Kemudian riba roiba. Riba roiba. Kemudian mata mauti mauta. Mata mauta. Mata mauta. Mata mauta. Kemudian lila laila. Lila laila. Kemudian ana auna. Ana auna. Aina aina. Aina aina. Mau izotin. Mau izotin. Lizaujik. Lizaujik. Auhalaha. Auhalaha. Masau
Masyaufi. Akhwaik. Akhwaik. Diulang. Akhwaik. Kemudian. Mau'udah. Mm-hmm. Mau'udah. Iya, mau'udahan. Mau'udah. Mau'udah. Kemudian, ini halaman 12. Alhamdulillah ya, banyak juga. Terus, cepat ini. Kemudian. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kazalika auhayna. Kanya pendek. Wa kazalika auhayna. Wa kazalika auhayna. Kemudian. Sami'un alimun. Jangan buru-buru idharnya. Sami'un alim. Idhar, domatan ketemu alim. Sami'un alim. Kemudian. Fiha khalidun. Fiha khalidun. Ma baina aidih. Ma baina ma, ma baina aidih. Aidihima. Ma baina aidihima. Diulang. Ma baina aidihima. Kemudian. Wa kanu aku akwaman. Kauman. Ini enggak dibaca. Ini miliknya sini ya. Wa kanu kauman. Wa kanu kauman alin. Wa kanu kauman alin. Kemudian. Wa kafa bina hasibin. Wa kafa bina hasibin. La syai'un ajib. La syai'un ajib. Gitu ya. Alikalkan. La syai'un ajib. Kemudian. Mata'an ilahi. Mata'an ilahin. Mata'an ilahin. Kemudian. Utiya Musa wa Isa. Wa Isa. Utiya Musa wa Isa. Ulang. Utiya Musa wa Isa. Utiya Musa wa Isa. Ya. Aulalaka fa'aula. Aulalaka fa'aula. Kemudian. Kana aliman khabiro. Ya, jangan buru-buru. Kana aliman. Kana aliman khabiro. Ya. Kana aliman khabiro. Kemudian, yauma izin. Yauma izin khosyiatun. Khosyiatun. Dihentikan. Yauma izin khosyiah. Khosyiah. Yauma izin khosyiah. Lagi. Yauma izin khosyiah. Kemudian. Wasoh. Wasol. Wasohibatihi wabanih. Wasohibatihi wabanih. Kemudian. Radiyallahu qawla. Nih udah bagus, cuman konsentrasinya mungkin terbagi-bagi ya.
sampai 12 dulu. Iya, Pak Ustaz. Itu kalau majikan saya mau pergi itu dawam. Mau dawam ya nih. Dia kan bilang semalam jam 7 itu udah siap sarapan gitu. Sarapan. Tapi udah bagus, saya cuma perlu tenang yang barusan diulang-ulang lagi ya. Ya, insyaallah Pak Ustaz. Idahannya masih agak terburu-buru seperti di sini ya. Harusnya sami'un alim. Sami'un alim. Kayak ini ya. Tapi udah bagus. Sudah sempurna. Cuman ini, kenapa ini tadi salah? Mungkin dipikirnya ini kelihatan salah cetak ya. Karena memang alifnya di sini nih alifnya. Jadi nggak salah orang baca wakanu akwamun. Padahal ini kauman. Kenapa Fahri kok bisa? Karena sering baca kayak ini. Gitu. Ini jadi kesalahan. Jadi ala bisa karena biasa itu betul ya. Ala bisa karena biasa. Dilatih-latih terus ya. Insya Allah alhamdulillah sudah lancar. Nanti setelah idha, alhamdulillah. Ke ihfa. Jadi ikro tuh bagus sekali ya, ada tajwidnya nanti. Nah, idharnya dilatih dulu sebelum ke idgom, ke ihfa, ke yang lain. Terima kasih. Ya, Pak Ustaz. Ya. Ya, sama-sama Pak Ustaz. Ini terakhir kuota Pak Ustaz. Insya Allah. Kita tidak janji juga. Insya Allah Allah masih kasih panjang umur. Ya. Insya Allah. Ya, bulan depan. Insya Allah. Insya Allah. Baik. Kirim. Ya, karena ingin saya belajar Quran lagi Pak Ustaz. Iya, terima kasih. Sama-sama Pak Ustaz. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.